Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti semua sedia maklum, kerajaan telah memutuskan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP bermula dari 22 Januari hingga 4 Februari 2021. Perkara-perkara yang tidak dibenarkan semasa PKP berlangsung adalah aktiviti sosial yang melibatkan perkumpulan beramai-ramai, pergerakan rentas negeri dan daerah di seluruh negara, pergerakan terhad di dalam 10 km radius sahaja bagi tujuan membeli barangan keperluan di pasar raya atau kedai rutin. Hanya dua anggota isi rumah yang dibenarkan keluar bersama. Sekiranya melanggar larangan ini, boleh dikenakan kompaun maksimum RM1,000. Penduduk di Malaysia dimaklumkan bahawa National Task Force atau ringkasnya NTF yang terdiri daripada serambah buah agensi keselamatan dan pembatasan telah diwujudkan pada 6 Mei 2020 yang lalu. Tujuan utama penubuhan NTF ini adalah untuk mengawal sempadan negara dengan ketat melalui operasi benteng bagi membentras Perdata Aceh di tanpa izin atau pasti seterusnya mengekang penularan wabak COVID-19. Sebagai tanda cintakan negara, membendung masalah lambakan perdataan tanpa izin.